is a very lousy way to spend Merdeka 9. Orang satunya duduk dekat luar dengan keluarga. Here we are. Sebab itu nasib baik penganjur. Dia pilih KL Pack. At least rasa hebat sikit lah. saya tidak ada masa yang panjang sangat lah. Dan saya tak fikir kita nak sebut pasal dasar dan sebagainya sampai midnight dan sebagainya. I think it's a start. And tujuan saya dengan sahabat-sahabat Iza, dengan Nick tadi, Likang, Saudara Zahir, Saudara Madivanan, Saudara Cincong dan ramai lagi volunteer yang lain. Tujuan kita utarakan pendekatan ini ialah kerana politik has become so toxic in this country. Dan itu sebahagian juga sebab kenapa kalau boleh saya tak nak terlibat dengan politik, because it's the worst job in the world if you are not corrupt. It only pays if you are corrupt, at least in this country, kan? Tapi kalau kita tengok kebelakangan inilah, you know, sejak 2018 pun sebenarnya, terlalu banyak politik inilah soal personality, soal siapa nak jadi Perdana Menteri, kan? Lately lagi teruk soal Rosmah rindu dekat Najib. We have problems, my friend. Kita ada masalah besar, one after another. Tapi tumpuan dan UMNO ada peluang untuk jadi kerajaan ni. They might be coming back. And as a citizen, saya perhati juga, you know, I fear for my future. Sebab kita tinggal 2-3 bulan sebelum pilihan raya. Parti yang mungkin jadi kerajaan ini, dia sudah jadi parti teledrama menangis. You know? Kemudian, kita pula ada satu lagi parti, Tan Sri Muhyiddin, bekas Perdana Menteri. Dia jadi macam jiltat lover. Mungkin ada another teledrama. Orang kata tak nak, tak nak. We have moved on, kan? Kita dah moved on. Tak apalah, dah break up lah. Apa nak susah, ya? Kan? I mean, jokes aside, kan? Masalah kita ialah kita sebenarnya ada real problem. Dan selain pada saya yang have a fulfilling 4 years out of the politik, hidup seperti sedara-sedari macam biasa, kena bayar kaki tangan, terpaksa build my own startup from scratch, faham macam mana, cuba, you know, then you have to expand, scale up dekat Singapore, dekat Indonesia. Kita tahu kita ada masalah. Saya tahu walaupun yang saya bayar itu kepada pekerja-pekerja saya is way above market rate berbanding dengan syarikat JLC dan yang lagi banyak duit. Tapi saya juga tahu bahawa it's not enough for them. I wish I could pay more. Kan? Jadi, sebab itu nak tak nak, walaupun ini tidak seksi lah, tak menarik, dia membosankan. Harapan kami ialah kita boleh mula bawa kembali politik ini kepada soal idea. Because at the end of the day, we have to resolve all these issues. Masalah yang kita hadir hari ini ialah kerana isu-isu systemic, the structural issues that have been around for decades have not been managed or resolved. Jadi, it's been passed from one generation to another. PTPTN yang Nick sebut tadi is a good example. Masa kami mula-mula kira hutang PTPTN dalam tahun 2011, lebih kurang 11 tahun yang lalu, hutang PTPTN kepada bank dan institusi kewangan pada masa itu hanyalah 20 bilion. Jadi kalau 20 bilion tahun 2011, kalau kita refinancing, kalau kita allocate 3-4 bilion a year untuk kita selesaikan masalah pembiayaan pendidikan tinggi, sekarang tahun 2022, kita sepatutnya dah selesai masalah tu. Tapi kita tak buat apa,
Then the problem build up and build up. By now, hutang PTPTN dah nak hampir 50 bilion. It's too big to do anything now. Jadi kita dah tak boleh segala perkara yang boleh diselesaikan dengan baik 10-11 tahun yang lepas, by now is already water under the bridge, kan? Jadi, talking about bridge, tadi Zahir cerita pasal neraka dan hell and heaven build a bridge, kan? Dan tak cukup kontraktor dalam heaven. Bapa aku kontraktor tau. I hope lah bapa aku ada kat yang sebelah syurga lah, kan? Jadi, sebab itu, walaupun mungkin ini hanya untuk golongan tertentu yang nak tahu macam mana, what exactly is our plan? Sebab pengalaman saya melihat, you know, daripada berkempen dan membantu Pakatan Harapan menang 2018, kemudian melihat kawan-kawan yang dalam kerajaan semasa menjadi kerajaan, saya ada satu kebimbangan utama, iaitu mana-mana gabungan politik yang ingin mendapat kuasa, kalau mereka tidak bersedia daripada awal sebelum masuk menjadi kerajaan, mereka tak sedar masalah yang besar yang kita ada. And they might not be fully prepared. We've learned the lesson. And sebab itu daripada sekarang, is it best to start talking about it? Jadi kerajaan ke tidak, I think, you know, that's God's plan. It's beyond, it's not in our realm to tell. We should just tell, try our best. Tapi paling kurang, kalau ditakdirkan Pakatan Harapan menang, paling kurang kita tahu apa yang perlu dibuat. Pengundi kita tahu, if I were to vote for you, this is the reason that I vote for you. I want to see exactly what you will be doing. Dan yang paling penting, kita juga nak pastikan mereka yang menyertai kerajaan sebagai menteri, timbalan menteri, mereka yang duduk di jawatan-jawatan kuasa khas parlimen, mereka ini adalah orang yang ada kemahiran dan kepakaran di dalam bidang masing-masing. Proses ini akan ambil masa yang panjang. Saya tak tahu kita sempat ke tidak untuk pilihan raya umum akan datang. Tapi apa yang kita buat malam ini, kita akan juga turun ke bandar-bandar lain dengan kumpulan-kumpulan lain. Because we have to bring back the politics of ideas to the mainstream. Supaya ahli-ahli politik ini, at least orang pandang ada akal sikit lah. Otherwise, you know, malu kita orang jadi ahli politik. So that people know sebenarnya ahli politik deserve to be given a chance to do something because they have proven themselves. At least they have an idea. And right. So let's start, you know. Tadi baru awal belum start lagi. This is a start. Tak baliklah korang mana ni. Now we have to vacate by 11:30 so I cannot drag anyway again. Tadi Izzah mula, just to give a broad perspective. Kemudian, setiap seorang, mereka telah bekerja dengan kumpulan-kumpulan sukarelawan yang datang dengan kepakaran masing-masing. Kita kena saring dan kita kena baiki lagi supaya kita boleh sampaikan kepada orang ramai di luar sebenarnya apa yang kita perlu buat. Okay, baik. Pandangan saya dengan semua masalah yang ada di Malaysia ini, kalau kita tengok balik Malaysia, dulu-dulu sebenarnya mentadbir Malaysia ni tak susah. Sebab Malaysia ni kaya. Dia seolah-olah kalau kita lihat satu syarikat, syarikat itu cash rich, dia ada produk yang bagus. Jadi tak susah sangat sebenarnya untuk mentadbir Malaysia dulu. Asalkan kerajaan itu boleh bagi hala tuju, macam mana negara dan ekonomi, pastikan infrastruktur, pastikan capacity building itu ada, maka ekonomi boleh berkembang. And that's exactly what Malaysia wants in the 60s, 70s, 80s and 90s.
Sebab itu kita boleh survive dengan tiga perkara utama saja. Dengan segala corruption dan segala masalah, over the years, perlahan demi perlahan, kita ada degradation, a decline in almost everything that we do. But we survived. Sebab itu kita boleh survive dengan kelapa sawit, kita boleh survive dengan oil and gas, dan kita boleh survive dengan manufacturing. Tapi saudara-saudari yang menguruskan mana-mana organisasi juga tahu bahawa kalaupun kita bermula dengan syarikat yang paling besar, paling kaya, the best product, if it's not managed properly, dia akan hilang competitive edge dia. Dia telah berlaku kepada Kodak, dia dah berlaku kepada banyak syarikat, any organisation in the world. Sebab itu masalah yang sama juga berlaku kepada Malaysia. Kerana kita membiarkan a systemic decline over decades. Selepas economic crisis 97, keadaan kita makin terancam sebab orang lain is catching up because competition is dynamic. Kita bukan berada di tempat yang sama sampai bila-bila. Sementara kita duduk bergaduh soal kucing, soal kafe, soal Starbucks semua ni. Vietnam is coming. Philippines, well, not Vietnam is coming. Vietnam has overtaken us. Philippines, I think, by GDP, has overtaken us. Kan, jadi, dan keadaan ini makin teruk dan makin teruk. Because things are not static, kan. Jadi, semua saya tak payah terangkan pasal kita dah hilang competitive edge dan sebagainya. Cuma yang saya paling bimbang, growing up in the 80s, kemudian 90s, kemudian saya ada peluang macam ni, kami belajar di luar negara. In my case, saya kerja di luar negara. You know, I started my career in London, working in different groups of people. Kemudian, saya ada pengalaman bertuah juga, ada pengalaman yang besar dalam industri yang besar. Satu benda yang saya paling bimbang sekali, kita terjerat dalam satu budaya iaitu mediocrity, budaya cukup makan. Yang itu paling berbahaya saya tengok. Sebab kalau dulu cukup makan tak apa sebab kita kaya. Jadi kalau cukup makan pun kita ada banyak rizab yang boleh membantu kita walaupun kita ni berlari tak jauh mana sangat. Tapi dalam keadaan segala-galanya makin teruk seperti sekarang, budaya cukup makan ini akan menyebabkan kita akan dipotong oleh semua pesaing-pesaing yang lain. And that's exactly where we are now. Kalau kita tengok 10 tahun yang dahulu, kita menunggu pembantu rumah daripada Indonesia. Sekarang Indonesia beritahu, tough luck, saya tak nak pergi ke Malaysia, saya prefer pergi ke tempat lain. So, kita pula kena minta, boleh tolonglah datang kat Malaysia. And so, budaya mediocrity ini yang sesuatu yang kalau kita tidak selesaikan dengan lebih baik, maka dia akan ada kesan-kesan yang panjang. Baik. Sejak 2008, apabila berlaku perubahan politik, kemudian dia sampai memuncak kepada 2018, setiap kali kita bercakap tentang dasar, setiap kali kita bercakap kalau pakatan alternatif membentuk kerajaan, apa you nak buat? Sebelum ini, hampir semua soal dasar ini revolves around institutional reform. Sebab itu kalau ada orang tanya saya, kenapa kamu dan kawan-kawan hanya tumpukan kepada lima teras ni? You tak nak perbaiki corruption ke? You tak nak selesaikan isu pecah amanah, salah guna kuasa, rasuah dan lain-lain? That's given. That's given sebenarnya. Kita tidak ada pilihan pun. Apa yang kita buat is given, kita kena buat institutional reform. Malah dengan rakyat dan masyarakat, saya ingat daripada saya, Izzah, Likang semua mula-mula dulu buat 20 years plus, nak yakinkan pengundi pasal rasuah pun susah. Sebab dulu jawapan orang, tak apalah dia ambil rasuah, paling kurang dia Melayu. Dulu saya ingat, sebab itu saya suka fokus cerita-cerita lembu dalam kondola, kapal lah.
Sebab saya ingat betapa susahnya nak meyakinkan pengundi, rasuah ni teruk. You have to reject corruption, kan? Tapi saya ingat, sekarang ni orang semua faham. Rasuah orang faham, Puan MDB yang kompleks pun orang faham. Kan? Jadi, it's given that kalau ada pertukaran kerajaan, institutional reforms have to proceed. In fact, at a greater pace than what we have now. Bukan saja soal rasuah. Jadi, perkara-perkara yang perlu dibuat untuk memperketatkan lagi tata kelola, check and balance dalam kerajaan ini, kita semua dah biasa. Ketua Pesuruhjaya SPRM contohnya, mesti dilantik dan bertanggungjawab kepada parlimen. Kemudian contohnya, punca dan asal undang-undang bagi saya perlu berubah daripada 100% datang daripada kerajaan. Sekarang ini, semua akta dan undang-undang yang diperkenalkan itu puncanya datang daripada eksekutif di Putrajaya. Menteri fikir aku nak buat macam ni. Menteri fikir aku nak buat macam tu. Jadi, ahli parlimen ni jadi rubber stamp lah. Dia pergi-pergi. Kemudian dia akan tinggalkan draft undang-undang tebal macam ni 2 jam sebelum nak bahas. Mana sempat? Jadi tak sempat nak baca. Kemudian kalau tak ikut, nanti ada masalah. Jadi akhirnya, sebab itu saudara-saudari rasa parlimen jadi macam sirkus. Yang paling hebat dan cemerlang dalam parlimen ialah orang-orang macam Bermukhtar sebab dia tak reti membaca. Jadi, ya kalau you masuk parlimen, you cuba nak baca ni, you bodoh lah. Because tengah you nak baca ni, Bermukhtar dah bangun dah. Perkara yang kita belum buat ialah, kalau betul ada pengasingan kuasa bahawa kehakiman itu bebas, check and balance. Legislative itu bebas, check and balance. Even though you come from the same party, it's two different independent bodies, dan executive itu bebas, maknanya parlimen mestilah mempunyai punca kuasa untuk menggubal undang-undang yang sepatutnya membawa suara rakyat. Tak payah tunggu menteri lah. Ada undang-undang yang menteri bawa. Ada undang-undang yang penting, ahli parlimen sendiri boleh bawa dan melalui proses di peringkat jawatan kuasa parlimen, dibentangkan menteri tak boleh buat apa. Contohnya, contohnya saya beritahu kan, contoh. Nak potong gaji menteri, contohnya. Takkanlah menteri akan buat undang-undang aku nak potong gaji aku. Doesn't make sense. Dia takkan potong gaji dia lah. Sebab itu kalau ada separation daripada parlimen, bahawa parlimen betul-betul badan legislatif dan punca kuasa itu mesti juga boleh datang daripada parlimen, maka parlimen boleh menggubal undang-undang yang mengawal juga kuasa menteri. Which is not happening now, contohnya kan. Kita semua tahu perkara-perkara ini. I mean, this is going to happen. It's the easy bit. Contoh lagi, lantikan-lantikan, terutamanya selepas berlakunya sekarang ni lah, UMNO duk tiap-tiap hari Zahid kata saya menjadi mangsa selective prosecution. Yalah, memanglah selective. Engkau seorang je dapat duit 100 juta dalam bank. Orang lain tak ada, kan? Tapi oleh kerana undang-undang dan perlembagaan kita meletakkan peguam negara, Attorney General mempunyai dua kuasa. Satu, secara rasmi dia adalah peguam kerajaan untuk mempertahankan hak kerajaan. You know, kerajaan is a party in everything. Kalau ada apa-apa, he's a lawyer, kan? Tapi peguam negara juga adalah head of prosecution service. Jadi dia ada satu-satunya kuasa di bawah perlembagaan untuk menentukan pendakwaan. Dia ada masalah lah macam yang kita ada sekarang. Sebab kalau zaman BN dulu, saya buka mulut, aku kena dakwa. Aku buka mulut, kena buat dakwa, kan? Jadi, cuma bezanya saya kena dakwa, saya tak sakau duit lah. Najib dengan Zahid semua ni kena dakwa, memang duit masuk dalam bank dia, dia curi duit rakyat. But, bila kuasa yang sama berada di orang yang sama, kuasa mendakwa dan kuasa sebagai peguam negara itu di atas orang yang sama, dia akan ada masalah begini.
Sebab itu saya rasa contohnya ada model yang lebih baik yang kita pisahkan bahawa peguam negara itu hanyalah peguam untuk kerajaan, tetapi seorang lagi yang menjadi pendakwa, ketua pendakwa itu mestilah mendapat perlindungan perlembagaan yang bebas untuk mendakwa tanpa perlu mengikut mana-mana arahan. Jadi, semua ini kita tahu. Sebab itu senang orang tepuk, orang faham. Kan? Semua ini kita tahu sebab kita tengok bagaimana kuasa disalahgunakan. Okay. Yang saya bimbang begini. Kalaupun kita laksanakan semua ini, hypothetically, kalaupun ada kerajaan baru dan boleh laksanakan semua ini, itu tidak menjamin ia akan menyelesaikan masalah-masalah ekonomi utama yang merosakkan kebajikan rakyat. Kalaupun kita buat semua ini, gaji rakyat, gaji pekerja, gaji anak muda tidak akan naik. Kalau kita buat semua ini, kita tidak pasti boleh bina dan berikan kemudahan perumahan mampu milik kepada semua. Kalau kita laksanakan parlimen pun bebas dan dia aktif, tidak tentu bahawa lebih ramai anak-anak kita boleh mendapat pendidikan peringkat tinggi, latihan tanpa perlu berhutang sampai mati. Sebab itu kita kena faham juga bahawa masalah Malaysia ini lebih daripada masalah salah guna kuasa politik dan sebagainya. Oleh kerana kelalaian dan kecuaian ahli-ahli politik yang berkuasa selama berdekad-dekad, kita diwariskan dengan masalah struktur ekonomi yang memerlukan ubat yang khusus. Dan itu yang kami nak buat dan cuba yakinkan orang ramai melalui Ayub Malaysia, melalui kempen, bahawa kita kena faham kita ada masalah struktur ekonomi yang betul-betul serius. Kalau kita biasa dalam bidang korporat, kan? Selalunya kalau syarikat itu ada masalah, you panggil turnaround manager. Ataupun selalunya kalau syarikat itu bermasalah, pengurusan yang berjaya turnaround, membaik pulih syarikat itu, selalunya ada beberapa ciri penting. Pertama, dia mesti orang yang jujur. You letak orang yang korup untuk turnaround the company, dia turnaround the company, dia ambil duit, dia sapu, company tu mampus. That's normal selalunya. Sebab itu, kadang-kadang ada orang masuk company, kononnya nak selamatkan, lepas 5 tahun, dia kaya, company mampus. So, satu yang pertama. Orang itu mesti jujur. Yang kedua, orang itu mesti ada plan macam mana nak turn around. Dia tak boleh kata, saya orang baik, ini soalnya usap pas lah. Kalau undi dia, dia kata, undi saya orang baik, tak kisahlah kau tak reti, balance sheet macam mana pun, saya orang baik, sign saja. Itu yang dia kata, 1MDB semua okey tu. Dia tak faham, kan? Jadi, sebab itu tak cukup kalau dia orang baik. Dia kena ada plan yang betul-betul bagus to turn around the company. Dia kena tahu macam mana, you nak strengthen balance sheet macam mana, you tengok dia punya profit and loss macam mana, you nak pastikan cash flow dia cukup. Maksudnya orang itu mesti ada hala tuju, mesti ada plan. Yang ketiga, yang paling penting juga ialah tak cukup jujur, tak cukup ada plan, dia mesti competent. Dia mesti betul-betul tahu apa yang dia nak buat. Kalau tidak, itu juga yang berlaku. Kadang-kadang, nak turn around company, panggil McKinsey ke, panggil BCG ke, suruh buat, ini bayar dia 20 juta. Buat. And then bagi kat management. Management tu haram, tak tahu apa. Buang duit saja, 2 tahun lepas tu, panggil McKinsey balik. That's how McKinsey survived. Kan? Tak ada McKinsey, ya? Okay. Kan? Jadi, maksudnya orang yang nak melaksanakan itu mestilah betul-betul cekap, ada kemahiran, dia kompeten, barulah dia boleh menterjemahkan pelan pemulihan yang baik itu supaya boleh berkesan. Dan yang keempat,
ialah orang yang nak buat kerja tu, dia mesti work with the interest of the stakeholders. And by that, I mean all the stakeholders. Kalau nak tenerang company, dia kena ambil kira kepentingan pekerja, kepentingan shareholders, kepentingan kerajaan, kepentingan apa nama ni, compliance, semua. Investor. Barulah boleh jadi. Jadi sebab itu, kalau kita gunakan common sense yang sama, dengan macam mana nak turn around Malaysia, given how severe the structural damage is. Maksudnya kita perlu pilih dan juga kita perlu tekan ahli-ahli politik supaya hanya ahli-ahli politik yang betul-betul jujur at least pass through the first, apa nama ni, screening. The first shortlist. Kamu ada masalah sikit je, you better retire. Sebab you dah tak lepas dah the first screening. Kemudian kita nak juga pastikan dia bukan macam PAS tadi, dia juga bukan saja dia orang baik, tapi dia juga ada plan. Dia ada idea, dia ada hala tuju nak bawa negara ini macam mana. Kemudian kita juga nak pastikan bahawa dia bukan sembang ceramah je. Ceramah ni kalah Federal Reserve Chairman, dia boleh cerita. Lepas tu bila bagi dia buat kerja, tak boleh. Dia tak tahu yang itu tak boleh, yang ini tak boleh. Yang itu selalunya orang dalam politik, dia kurang suka dengan saya. Because I don't believe in politicians yang tak pernah usahakan sesuatu di luar politik. Pandangan saya ialah, kalau you nak jadi ahli politik, you nak memimpin, you must bring something to the table. Something extra to the table. Sebab tu masing-masing yang ada ni semua ada something else. They work on their NGOs, they work on their specific projects. Saya tahu Lee Kang ada kebun vanila. Dia juga tokek vanila tau. Kecil-kecil saja kan. Saya tahu Zahir is a senior corporate figure in construction and engineering company. Jadi setiap seorang, bagi saya, if you want to do something and to be effective, dia tidak cukup dengan hanya idea. You must have the delivery capacity. Kerana bila jadi kerajaan, kita mungkin ada idea yang baik, tapi kalau tidak boleh menguruskan seluruh pasukan kerajaan, termasuklah juga dengan penjawat-penjawat awam. You must be able to work with them in order to deliver and implement our plans. Jadi kalau orang tu tak pernah contohnya menguruskan pasukan, menguruskan organisasi, dia ada masalah. Sebab itu kali ini, and in the future, we have to make sure that not only they are sincere, not only that they have idea, they also have delivery capacity. And when they work with all the stakeholders, including the rakyat, including the people they have to work with in the public sector to deliver this. Sebab itu then, with all this in mind, bila kami fikir, okay, kalau kita nak kembalikan minat rakyat kepada soal dasar, soal idea, apa perkara yang kita boleh buat? Kalau kita tumpukan kepada buku manifesto, dah lah Mahathir kata manifesto bukan kitab, kan? So it's become a swear word now. Kalau you nak tumpu kepada manifesto saja, that's you know, it's like, ada interest yang agak kurang sedikit dengan soal manifesto semua. Saya faham kalau orang rasa been there done that before. And jadi, bila kita bincang bukan saja dengan sesama kami, tapi juga dengan sukarelawan, dengan experts, perkara yang paling baik ialah kalau kita boleh cari pendekatan-pendekatan yang boleh menyelesaikan ada serampang dua mata, killing two birds with one stone. Maksudnya, kalau kita tumpu kepada beberapa perkara tertentu, kita boleh menyelesaikan masalah rakyat. Rakyat boleh rasa ada kesan yang ketara, so that you get their buy-in very quickly, because their livelihood gets better in a short time. Pada masa yang sama, dia juga menyelesaikan masalah struktur. Dan apa masalah struktur kita? Masalah struktur kita masalah cukup makan lah. Kerana kita sudah sampai ke peringkat yang mana kita sudah hilang hampir semua competitive advantage kita.
Sumber alam, we are running out. Kan, minyak, gas, wouldn't be long. I don't know what's the reserve now. Mungkin ada orang Petronas, I don't know what's the reserve now, 20 years. Tapi kalau banyak minyak pun, kalau Petronas setiap tahun kena bayar 50 bilion, macam tahun ni mampu je lah Petronas. Kan? So, gas running out. Palm oil is no longer sustainable. Dalam keadaan yang we have to shift to food production more important than commodity crop. Kemudian manufacturing, kita juga ketinggalan kerana kita punya labor cost, cost base kita terlalu tinggi dah. Jadi kalau saya jadi pelabur, if I'm an investor kan, saya nak buka, apa-apalah aku buka dekat Malaysia, mahal. I'm better off buka dekat Vietnam because lagi murah. I'm better off buka dekat Indonesia. We are trapped tau. Jadi kita ni macam apa? Alamak, aku nak bagi contoh apa yang tak menyakitkan hati orang eh. I'll think about that later. Jadi, you know, when you are trapped kan, you are neither here nor there. Jadi kita ada masalah. That's why yang paling penting ialah macam mana kita boleh lonjakkan sektor ekonomi kita supaya yang rakyat biasa ini dapat merasa gaji itu naik setara dengan kenaikan harga barang. Because that's actually the bread and butter crux of the problem in this country. Gaji naik tiap-tiap tahun 2%, 3%, kalau bernasib baiklah kan, generally. Real inflation naik dalam 10%, 8%, itu tak campur imported inflation lagi tu sebab kita banyak sangat import barang makanan dalam keadaan mata wang kita rendah. Jadi hampir majoriti rakyat Malaysia ni sebenarnya gaji dia tiap-tiap tahun makin rendah. Jadi kalau you dapat RM5,000, kemudian you dapat RM5,200 next year kan, dulu RM5,000 boleh beli certain things. RM5,200 lepas tu, most probably you have to cut off your Starbucks lah. Tak mampu dah. Because Starbucks dah yang tinggi dah. Kan? Jadi, actually that's the real issue. Marilah kerajaan macam mana pun, kerajaan yang boleh menyelesaikan masalah itu. Iaitu the mismatch between real earning, salary, dengan kenaikan harga barang, then you've done really well for the country. Kan? Jadi, sebab itu bila kita bincangkan dan kita pilih lima teras ini, ialah kerana pada pandangan kami, kalau kita fokus kepada lima teras ini, dia serampang dua mata. It will kill two birds with one stone. Pertama, dia akan ubah struktur ekonomi kita supaya kita move away daripada the tradition of palm oil, the tradition of oil and gas dan juga manufacturing towards the higher value and technological content. Sebab itu kalau kita fokus kepada solar, dia bukan soal solar semata-mata. It is about creating and leapfrogging into a future industry yang kita boleh masih lagi ada peluang untuk berada di depan pesaing-pesaing di rantau ini. Because everyone is more or less at the same stage now when it comes to solar in this region. Kan? Sama juga bila kita kata pasal using IBS, modular, using industrialized technology untuk housing, dia bukan soal untuk menghasilkan perumahan yang murah semata-mata. It is about pushing our manufacturing capacity towards that supaya dengan economies of scale seperti Nick sebut tadi, dan economies of scale at the beginning selalunya hanya kerajaan yang boleh hasilkan. Kalau nak buat IBS properly, dia mesti datang daripada kerajaan. Dia tak boleh daripada industri sebab dia banyak compliance issue, dia banyak demand issue. Jadi kalau kita fokus pushing housing to modernize, dan itu akan create the economies of scale, tapi pada masa yang sama juga dia akan create high paying jobs in those facilities yang buat IBS, modular, yang akan supply untuk pembangunan. And I can say the same thing about TVET. I can say the same thing about how do you want to digitalize education. Dia sebenarnya bukan soal, bukan semata-mata soal kita nak pastikan akses itu murah. We have a problem because we can no longer afford in the future high education macam sekarang. Memang tak mampu dah.
Saya tak terkejut kalau dalam 5-6 tahun daripada sekarang, PTPTN tidak lagi boleh memberi pinjaman kepada untuk pendidikan. I'm not surprised at all. I've seen the numbers, I've seen the balance sheet. Kan? Kecuali kita duk pam duit, pam duit. Sekarang pun kita tak pam duit mana ni? Kini dah boleh dah. Kita tak pam duit. Sekarang ni PTPTN kena pinjam daripada commercial bank. And then bagi pinjam kepada PTPTN. Jadi, kepada peminjam PTPTN. So, it's no longer sustainable even as it is today. Sebab kerajaan dah tak ada wang untuk bagi kat PTPTN. PTPTN has to survive on its own. PTPTN pula ada dua masalah. Satu collection problem. Bukan semua yang pinjam tu akan bayar. So, dia ada cash flow problem. Kedua, servicing problem. Sebab dia pinjam at maybe 4%. Well, now interest dah naik pula dah, kan? Jadi mungkin 5%, tapi dia bagi kepada peminjam 2%. They have to provide subsidy of 2%. It's not sustainable, kan? Jadi, nak tak nak, kita kena bercakap soal how exactly are we going to fund future higher education funding? Najib tak nak cakap, Rosmah tak nak cakap, siapalah. We have to, because it's going to be your sisters, my son in the future, kan? But it's actually just not just about funding. Kalau kita pivot into digitalize higher education, our education, with huge investment at the beginning. Kalau kita invest in digitalizing education, sama macam kita invest buat bangunan sekolah. Sebab bangunan sekolah universiti ni mahal loh. Saya ingat 5-6 tahun, well not 5-6 tahun lah, this is 2022, 2015. 7 tahun dulu, saya pernah criticize UITM. Sebab UITM, bila dia buat bangunan kampus-kampus baru, dia pakai sistem concession. Maksudnya dia bagi kontrak kepada satu company. Company tu akan, once dia dapat LOA, letter of award, company itu dia jadi macam PFI, Private Public Finance Initiative. Dia akan dapat letter tu, dia pergi pinjam duit daripada bank. Dia buat semua, kemudian dia enter kontrak. Kerajaan akan sewa UITM tu daripada dia untuk 20-30 tahun. And they make billions out of this. Setiap satu UITM campus, semua macam itu yang baru-baru. Yang dapat siapa dia? Tajuddin Rahman, pasti salah. Dia dapat UITM Tapah. Saya tahu satu lagi tu keluarga Syarizah Jalil. Lembu pun dia dapat, UITM pun dia dapat. Kan? Jadi, you know, kalaulah kita invest dalam the software, the content, the digital, sama banyak macam kita invest dalam infrastructure yang kaya ni semua geng-geng ni, kita boleh leapfrog ke depan berbanding negara-negara lain. Give it 5-6 years, kita akan ada platform, infrastructure, digital access yang jauh lebih baik. Kemudian kita boleh tumpu kepada content. Sebab what matters is the content. Orang yang tahu dalam pedagogi, you know, educational pedagogy, you know that it's actually the content more than the infrastructure sebenarnya. Bagaimana cara mengajar, konten dia, silibus, the creativity. Jadi, dengan peruntukan yang lebih kecil, kita boleh pastikan bahawa pendidikan itu lebih bermutu apabila sebahagian percentage peruntukan itu you tumpu kepada software dan juga the content rather than infrastructure. Sekarang kalau tanya nak latih cikgu, nak bayar gaji cikgu, tak boleh, kami dah nak buat sekolah. Sekolah tak cukup, universiti tak cukup. Yeah, because the bulk of the educational budget, you letak dekat infrastructure. Sedangkan infrastructure tu sebenarnya is inflated 2-3 kali supaya all your cronies dapat, kan. So, sebab itu I think this is a start. Kalau election belum panggil lagi next year, then next year kita sambut merdeka ke sekarang sekali lagi kat sini. But I think this is just a start to start the conversation. Dan kita akan pergi daripada negeri ke negeri. Kita akan engage dengan lebih ramai. And it's a work in progress. Maksudnya, kalau ini idea daripada beberapa orang kami,
Idea itu tidak tertutup di situ. Dia tak macam, this is the beauty of having a conversational discussion about ideas, about what to do with this country. Sebab kalau manifesto, dia lancar manifesto, you tak boleh ubah lah. You suka-suka, you tak suka, you pergi pangkah parti lain. But our process, we hope, dan kita cuba nak melobi ahli-ahli politik daripada mana-mana parti, kerana zaman social media ni, ahli politik ni cukup sensitif kepada share, like, retweet. Kan? Kalau contohnya dia tengok idea-idea begini dan conversation sebegini mendapat tempat di kalangan rakyat, they will listen. It's by nature of politicians that they like what the public like. Kalau public suka, dia pakai jeans, dia pakai jeans. Kalau public suka, dia buat TikTok, dia buat TikTok lah. Kan? Jadi kalau contohnya the chattering focuses on policy ideas, on this, we hope we will be able to influence other politicians from all across the board, daripada PKR ke, DAP ke, Amanah ke, UMNO ke, daripada Bersatu ke, siapa-siapa pun, supaya mereka tahu bahawa this idea is gaining momentum. And if you want to get to the hearts and minds of the voters, you also have to start talking about this idea. And if you can achieve that dalam tempoh 5 bulan, 4 bulan daripada sekarang, at least I think we've done something quite good with our political scene. I mean, you know, to me, I saya tak adalah nak sad, you know, ayo Malaysia ni mesti menang pilihan raya ke apa. Actually, to me, it's a work in progress. Everything is a work in progress. Yang kami nak tumpukan dengan Ayo Malaysia, ini will continue even after election. Kita nak mencerdikkan rakyat kita. Especially yang muda-muda. For you to move beyond. Kita nak pastikan bahawa yang muda-muda faham that we deserve a better standard from our politician and public officials. It's not enough for them untuk bercakap, dia bersih, dia ni. It's not. We actually want to see them with ideas and we want to see them walk the talk. Kalau dia kata minat dia dalam solar, we actually want to see them go and do something about it. Supaya kita boleh yakin that when you have the opportunity, then you will be able to pull it off. That's our intention in Ayo Malaysia. It's not. Sebab itu kalau orang tanya, eh kenapa PKR, kenapa DAP tak ada, Kak Amanah tak ada. I mean, it's like, well, you know, it's basically kumpulan magnet politician. Tak ramai orang nak join, kan? Izzah may not agree lah kumpulan magnet ni, kan? But it's, you know, it's a difficult task to get politicians to commit to a higher standard in public life. And this is what we are trying to do. We are trying to compel politicians with your support that kita nak tengok lebih banyak idea, kita nak tengok less toxicity. We enjoy some of the ceramah, but I think we also need to engage on conversation like this from time to time, supaya people, the public, have the right to judge what exactly is your plan for the future. Jadi, firework kami sediakan di luar. Tolong cari sendirilah. You should be able to see it somewhere. And, jadi, thank you very much for being here. Thanks for the support. I hope in our little own way, no matter how, you know, how little it is, I hope we will be able to bring some little sanity to politics and makes it a bit more positive for everyone. Because we need to be positive for us to carry this through, especially this wobbly time in the next 1 or 2 years. And if we get through this, I think there's a lot that we can do together with Malaysia. So selamat Hari Merdeka. Enjoy your holiday tomorrow. I will have my nasi lemak. Thank you very much. Good night. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.